Saudara dan saudari yang saya kasih sekalian. Sejak dari awal, kerajaan mempunyai perancangan yang jelas dalam memerangi wabak COVID-19 dan menghadapi krisis ekonomi, kerajaan menggunakan strategi yang merangkumi enam pendekatan. Pertama ialah ketegasan ataupun resolve dalam tindakan mengawal penularan wabak COVID-19 dengan melaksanakan PKP. Keduanya membina ketahanan ataupun resilient melalui pakej ransangan ekonomi prihatin untuk meningkatkan kemampuan rakyat dan ekonomi. Ketiga, menjana semula atau restart ekonomi secara teratur dan terkawal. Keempat, melaksanakan strategi pemulihan atau recovery ekonomi dalam menghadapi norma baru. Kelima, memperkasa atau revitalize ekonomi secara menyeluruh demi kelangsungan masa hadapan. Dan keenam, menyusun semula atau reform struktur ekonomi untuk membolehkan negara dan saudara-saudarisme melangkah ke era kehidupan yang sudah berubah dengan adanya norma baru ataupun new normal. Alhamdulillah, pendekatan pertama dan kedua telah membuahkan hasil. Kini kita telah bersedia untuk memulakan pendekatan ketiga, iaitu membuka semula aktiviti ekonomi di seluruh negara secara terkawal dan berhati-hati. Dengan ini kerajaan akan melaksanakan perintah kawalan pergerakan bersyarat. Perintah kawalan pergerakan bersyarat atau PKPB. PKPB. Sebahagian besar daripada aktiviti ekonomi dan sosial akan dibenarkan. Kecuali beberapa aktiviti yang melibatkan perhimpunan ramai dan mendedahkan orang awam kepada risiko jangkitan wabak COVID-19 yang masih tidak dibenarkan. Perintah Kawalan Pergerakan Dipertingkatkan PKPD juga akan dilaksanakan di kawasan-kawasan yang mencatatkan kes positif COVID-19 yang tinggi. Kawasan ini biasanya kawasan merah. Saya tahu setelah hampir dua bulan menjalani PKP, Ramai dalam kalangan saudara-saudari yang ingin kembali bekerja. Bagi peniaga nak membuka semula perniagaan. Bagi pengusaha industri nak pastikan perusahaan masing-masing dapat beroperasi semula. Ini penting kepada saudara-saudari kerana pekerjaan dan peniagaan adalah sumber pendapatan dan mata pencarian saudara-saudari. Kalau terlalu lama berada dalam PKP, maka terputuslah mata pencarian. Dan ini memberi kesan yang buruk kepada kedudukan keuangan masing-masing. Begitu jugalah bagi negara kita. Terhenti aktiviti ekonomi Bermakna terhentilah sumber pendapatan negara, cukai tak boleh dikutip. Ada industri tak boleh berkembang. Pertumbuhan ekonomi kita terencat. Dia yang paling ingin kita elakkan ialah lebih banyak peniagaan terpaksa ditutup dan ramai pekerja akan kehilangan pekerjaan. Saya tak sebutkan di sini bahawa negara kita rugi sekitar 2.4 bilion setiap hari sepanjang tempoh PKP. Jumlah kerugian setakat ini dianggarkan sekitar 63 bilion ringgit. Dan jika PKP berterusan untuk tempoh sebulan lagi, negara kita akan kerugian 35 bilion ringgit lagi menjadikan jumlah keseluruhan kerugian kita 98 bilion ringgit, hampir 100 bilion ringgit. Pada masa yang sama, ramai juga yang agak bimbang jika PKP ini ditamatkan. Apa akan jadi pada usaha kita untuk menangani COVID-19? Virus ini masih ada di luar sana. Walaupun jumlah kes-kes baru COVID-19 semakin berkurangan, risiko peningkatan kadar jangkitan masih tetap ada. Ramai yang akan keluar bekerja dan bergerak ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Dan dengan itu adakah ini bermakna wabak COVID-19 ini akan menular semula? Jadi saya sedar, saudara sedari bimbang. Saya pun juga bimbang. Dan memang telah pun berlaku di beberapa buah negara lain apabila lockdown ini dihentikan, jumlah kes-kes positif COVID-19 meningkat semula dengan mendadak. Dan ini mesti kita elakkan. Jadi saya telah berbincang secara panjang lebar mengenai perkara ini dalam mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi, Sidang Majlis Keselamatan Negara dan Mesyuarat Jemaah Menteri. Kita mesti cari jalan untuk mengimbangi keperluan untuk memulihkan ekonomi negara dan kepentingan membendung wabak Covid-19. Atas nasihat Kementerian Kesihatan berdasarkan data-data yang dikumpul dan amalan terbaik yang ditentukan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia atau WHO, kerajaan telah memutuskan untuk membuka semula sektor-sektor ekonomi secara berhati-hati dengan menguatkuasakan SOP kesihatan yang ketat. Bermula 4 Mei 2020. 4 Mei 2020 hampir semua sektor ekonomi dan aktiviti perniagaan akan dibenarkan beroperasi tertakluk kepada syarat-syarat dan SOP yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Saya katakan hampir semua kerana masih ada beberapa kategori industri dan perniagaan yang tidak diizinkan untuk beroperasi. Dan ini adalah perniagaan atau aktiviti yang melibatkan perhimpunan ramai dan sentuhan badan di mana penjarakan sosial sukar dikawal. Antaranya panggung wayang pusat karaoke, pusat refleksologi, pusat hiburan, kelab malam, taman tema, bazar Ramadan, bazar aljil Fitri, atau jualan dan semua bentuk persidangan dan pameran.